Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak ayam goreng balado. Tu ada ayam, ada rempah dia, ada cili, ada tempe, ada terung. Ni ayam ni saya telah perap dengan kunyit, garam. Lepas tu saya bagi rempah-rempah dia, guys. Rempah dia senang je, guys. Ada ketumbar, serbuk ketumbar, bawang putih, halia, lengkuas. Di blend, lepas masuk dalam ayam. Ni dia punya minyak penggoreng. Dah panas minyak tu, kita masukkan dulu terung. Terung bagi garam je, guys. Lepas tu kita goreng tempe pula. Okey, dah masak tempe, kita goreng ayam. Api tak payah besar sangat ya, guys. Kesederhana je, kecil. Kesederhana sedang je. Kita dah nak masak dah, guys. Kita dah masak. Lepas tu kita goreng lagi sekali ayam ni hingga sikit tu. Ni cukup ayam ni, guys. Okay, kita nak masak. Balikkan dulu. Okey, ni dia, guys. Dah masak dah. Tinggal kita masak sambal dia lagi. Sambal balado dia. Habis minyak, masukkan apa nama dia? Cili yang telah di blend, lepas tu masukkan garam. Kalau dah melegak dia masukkan garam. Masukkan Royco. Serbuk lain pun boleh, guys. Okey, dah nak masak dah, guys. Tak payah bagi tomato ya, guys. Tomato boleh cepat basi. Kita punya sambal. Sambal lado. Dah masak lah, guys. Bolehlah masukkan gaul dengan ayam goreng, tempe goreng, terung goreng. Simple je, senang nak buat. Dah masak dah, guys. Selamat menjamu selera, guys. Ayam balado. Terima kasih. Assalamualaikum.